Selamat pagi, murid-murid. Saya Cikgu Yap. Hari ini kita akan belajar bahasa Melayu. 今天我们要一起学习的是国文课。Hari ini, hari Isnin. Isnin, 星期一。Isnin, 星期一。Mari aja Isnin. Isnin. Isnin, 星期一。Tarikh pada hari ini ialah 17 Mei 2021. Murid-murid, sila keluarkan buku belajar ABC, buku bacaan 2. Okay, mari kita lihat huruf besar D. Ini huruf besar D. Cara menulis huruf besar D. Okay, mari lihat 1 dan 2. Okay, 1 buat lurus, 2 buat bengkok. 1, 2. 先数再玩 ，OK， ini huruf besar D. Huruf kecil D. OK, ini huruf kecil D. Dia terbalik dengan huruf besar D. Satu dia buat bengkok dulu, dua buat lurus. 先转再数 ，OK， 跟刚才的倒反就对了。大写是数再弯，小写是先弯再数。OK， 先做一个大肚子，然后再数下来。Ini huruf kecil D。OK， mari buka muka surat 10, tulis tarikh dan bulatkan muka surat.Tarikh pada hari ini adalah 17 Mei 2021. Ini huruf D. Ini huruf D. D huruf besar dan D huruf kecil. Ini huruf D. Ini huruf besar D.Ini huruf kecil D. D. Mari kita lihat suku kata D. D A da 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 da. D A da. D E de D E de. De de de. D E.的，还有一个音是 d e de d e de， 一有两个音，一个是 d e 的，一个是 d e de。d i d d i d d o do d o do d u do。Diu, du, da, de, de, di, do, du, da, de, de, di, do, du. Okay, mari kita lihat perkataan yang berkaitan dengan di. Ini.Datuk, datuk, da, da, tuk, tuk, datuk, 爷爷，或者是公公，datuk, 爷爷，或者是公公。Mari kita eja sekali lagi, da, da, tuk, tuk.大肚爷爷或者是公公大肚大肚大肚
Seterusnya, ini donat. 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 D-O, do, D-O, do, N-A-T, nut. Donat. 甜甜圈. Donat. 甜甜圈. Donat. 甜甜圈. D-O, do, N-A-T, nut. Donat. Siapa suka makan donat? Donat. 甜甜圈. Donat. 甜甜圈. Seterusnya adalah daun. Daun. Daun ialah yezi. Leaf. Daun. Leaf. Yezi. D-A. Da. U-N. Un. Daun. Yezi. Daun. Yezi. Daun. Yezi. Mari eja. D-A. Da. U-N. Un. Daun. Yezi. Daun. Yezi. Sekarang, mari kita lihat ayat. Ayat ialah 句子. Okay, 现在我们来看看句子. Mari ikut cikgu baca. 请跟着老师一起念. Davi makan donat dengan Datuk. Davi makan donat dengan Datuk. Sekali lagi. Davi makan donat dengan Datuk. Davi. Davi adalah kanak-kanak yang di dalam gambar. 就是图中里面的那个小孩. 他的名字叫 Davi. Makan. Makan 是吃. 吃东西. Makan. Donat. Donat 刚才讲是甜甜圈. Donat. Dengan Datuk. Datuk, siapa itu Datuk? Datuk ialah 爷爷 或者是公公. 所以整句的意思就是 Davi 和他的公公 一起在吃 donat 甜甜圈. Okay, mari kita baca sekali lagi. Davi makan donat dengan Datuk. Okay, ini adalah muka surat 10 juga. Ini bahagian bawah. Ini arahan. Bulatkan gambar yang menunjukkan tingkah laku yang baik terhadap Datuk. Bulatkan gambar. Bulatkan 是圈圆圈. Gambar, 图片. Yang menunjukkan tingkah laku yang baik. Baik 的意思是好. Tingkah laku, 行为. 哪里一个是好的行为? Terhadap Datuk. Datuk 是爷爷. 对他的爷爷是进行好的行为. 哪里一个是好的行为? 我们把它圈起来. Okay, mari kita lihat gambar pertama. 我们现在来看看第一个图片, 左手边的这边. Okay. Kita dapat tengok Datuk ini mencangkung ke bawah dan kanak-kanak ini duduk di belakangnya. Oh, 这个爷爷呢, 你看啊, 他跪在地上, 然后, 这个小朋友坐在他爷爷的背上. 你觉得这个 tingkah laku, 这个行为是好的吗? Ini tingkah laku yang baik atau tidak baik? 这个行为是好的还是不好的呢? 爷爷跪在地上, 然后你坐在他的背上, 你看他爷爷的表情啊, 是开心的还是很辛苦? 然后, gambar yang kedua, mari kita lihat, bahagian kanan, gambar kedua,
我们来看看右手边的这一张图片。OK， 啊 ，datuknya duduk di atas sofa dan dia mengambil makanan donat untuk datuk dia. OK， 他怎么样呢？他的 datuk， 他的爷爷坐在沙发上面，然后他端，他拿那一个拿什么给爷爷呢？啊，圆圆圈圈的那个是什么？ donut 对吗？啊，他拿 donut 给他的爷爷吃。嗯，他很孝顺，所以是哪里一个图片 tingkah laku 哪里一个行为是好的呢？ mana satu tingkah laku yang baik bahagian kiri atau bahagian kanan? Okay, tetaplah adalah bahagian kanan ini.Dia mengambil kopi dengan donat untuk datuk. Okay, seterusnya, mari kita lihat buku aktiviti 2. Buku aktiviti 2. Cik, nacu, soye. Okay, sekarang sila buka muka surat 10 dan tulis tarik dan bulatkan muka surat.同学们，请记得写上日期，还有全圆圈。日期全圆圈，这个很重要啊。Okay, mari kita lihat arahan. Bulatkan empat perbezaan yang terdapat dalam gambar B. Bulatkan 全圆圈 empat. Empat adalah berapa? Satu.Dua, tiga, empat. Empat iaitu si. Si ke perbezaan. Perbezaan maksudnya tidak sama. Bu iyang. Si ke bu iyang. Yang terdapat dalam gambar B. Okay, si ke bu iyang 的地方全在 gambar B. B 的图片。Okay, 全在 B 的图片。现在我们要找出四个不一样的地方。Okay, 来，小朋友看看 ，murid-murid， mari lihat mana yang tidak sama. Okay, kita lihat donat yang di atas meja. Gambar A ada berapa? Mari kita kira satu, dua, tiga, empat, lima. Gambar A ada lima donat.Gambar B ada berapa donat? Satu, dua, tiga, empat. Empat sahaja kan? Maksudnya, sini adalah satu tempat yang tidak sama. Okay, seterusnya, mari kita lihat mulut datuk. Mulut datuk. Ini, mulut datuk perbezaan.Okay, seterusnya adalah donat di atas tangan datuk. 就是在爷爷手上的那一个甜甜圈 donat, 爷爷手上的一个是完全没有吃过的，一个是已经咬了一口，咬了一口，所以这里是不一样的，三个不一样了。Kita dapat cari tiga perbezaan. Okay, tiga perbezaan. Okay, mana satu lagi? Dapat.Tengok tak, murid-murid? Okay, betul. Iaitu baju datuk. Satu ada garisan, satu tiada. Inilah empat perbezaan. Okay, 这四个地方就是不一样的。Okay, di bawah, tulis huruf dan perkataan. Huruf, huruf di...D besar dan D kecil. Perkataan donat dan datuk. Okay, 小朋友，这个是写字。Okay, 再点点点的字，请你写的整齐又好看。Okay, 请跟着点点点写，不要乱写啊。Okay, 祝福小朋友学习愉快。Sekian, terima kasih.